Pelaksanaan Cukai Barang dan Perkhidmatan GST tidak akan menaikkan harga rumah di bawah projek Perumahan Rakyat 1 Malaysia Prima. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim berkata harga rumah itu kekal dijual 20% lebih rendah daripada harga pasaran. Jelasnya ketika menjawab soalan Muhammad Fasyah Muhammad Fakih BN Sabak Bernam di Dewan Rakyat hari ini.